Kokot. Okey, tanah je ke? Lembut. Dah mana? Ni tengah tunggu turn. Aku dia tadi sekarang. Nak turun. Bagi formal je, ayat formal je. Dia tahan sana tu yang ada kayu-kayu panjang tu. Yang boleh ada mulut tu. Macam mana Mami tahu? Alah, dalam TV kan tunjuk. Kenapa dia tutup mulut dia tak boleh Ah, sana sikit. Saya dapat sikit, dapat. Itu lah. Semangat gambar. Nampak lah. Dah. Nah. Mami dia ambil gambar Mami. Yo. Inilah cakap dengan Lady. Pusing belah sini ah. Betul belah sini ah. Mana ke? Macam ni je okey. Mami gambar. Mama berdiri tengah-tengah tu mak ni. Oh. Tak payahlah. Sampai sini tak boleh masuk. Nanti gambar-gambar saya ambil. Mau ni kan tak taman pelangi. Dah. Kokot. Agak. Kot. Kayu ni. Ada yang satu. Mana ada bukit kan? Ni mendata je. Ada Mana ada bukit? tanah je ke? Lembut. Dah. Perut kita penghalang. Betul lah. Okey, sekarang kita berada di Pulau Mawar. Kita tunggu turn untuk naik ke puncak Pulau Mawar. So, nanti di atas kami akan tunjukkan macam mana view puncak Pulau Mawar ni. Saksikan. Memang cantik. Hai!
Oh, sana. Muat tak boleh buat ni. Belum sarapan kan? Kan? Belum sarapan kan? dah. Oh.